بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله كما آه الله سبحانه وتعالى فجيني كتير كان سبحانه نعمة لبلا الله سبحانه وتعالى untuk meneruskan pengajian Uh, uh, membahaskan berkenaan dengan Asma'ullahil husna nama-nama Allah yang Maha indah lagi mempunyai sifat yang tertinggi. Baik insya-Allah pada pagi ini kita akan bincangkan nama Allah uh, as-Sittir, uh, As as-Sittir. As-Sittir. Um iaitulah, uh, Allah Subhanahu wa taala yang uh, Maha Uh, menutup eh, uh, yang maha menutup segala aib dan kelemahan dan Allah SWT uh, menyintai penutupan uh, daripada perkara-perkara yang, uh, dibenci, uh, dan perkara -perkara yang uh, dibenci dan perkara-perkara di, yang dibenci di, di dan dibenci oleh Allah Subhanahu SWT dan aib, eh, uh, keaiban, kecacatan, eh, uh, kekurangan, dosa dan maksiat Uh, itu secara umumnya makna as-sittir Allah yang Maha menutup. Baik. Uh, baik dalil yang menunjukkan adanya nama Allah As-Sittir, As-Sittir Iaitulah hadis uh, yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i. Imam An-Nasa'i hadis eh uh, يعلى ابن أمية يعلى ابن أمية التميمي يحيى ابن أمية ابن أبي عبيدة عبيد التميمي المكي Dan hadis ini Imam An-Nasai rahimahullah membawakannya di dalam uh, kitab uh, Al-Hammam babun an-nahyu Al 'ani at Kitab eh uh, uh, apa tempat pemandian, Al-Hammam maknanya tempat pemandian umum. Babun kata Imam uh, maaf, Anas bin Sa'id Imam uh, kita tengok dalam Abu Dawud eh? Anas bin pun riwayat daripada perawi yang sama, daripada sahabat yang sama iaitu ya'la ibnu umayyah at-tamimi. Kita tengok yang dalam Sunan Abi Daud, Imam Abi uh, Abu Daud uh, as-Sijistani letakkan dalam kitab Al-Hammam. Al-Hammam maknanya tempat pemandian umum, eh? Tak tepat kalau kita terjemahkan hammam tu sebagai tandas eh? uh, Cuma uh, mungkin uh, bila zaman berbeza, kita hari ini Uh, tandas itu di rumah-rumah itu dalam tu ada tempat mandi sekali kan. Uh, tapi dulu hammam ini dia memang merujuk kepada tempat pemandian umum. Huh? tempat pemandian umum. Uh, Imam Abu Dawud letakkan dalam kitabul hammam bab an-nahyu ani ta'arri. Bab larangan daripada uh, menanggalkan pakaian. Uh, an-nahyu ta'arri bab ee uh, so Imam Abu Daud diistimbat daripada hadis-hadis yang kita nak bawak ni dalil kita dalam bab annahyu anit taari ya larangan daripada uh, tidak berpakaian taari ya ha? di dalam di tempat-tempat pemandian maknanya ya, tidak apa uh, berpakaian maknanya tidak uh, inilah kita kata larangan di tempat pemandian so, sebab tu dia tak difahami uh, sebagai tandas eh ataupun khala ah istilah tandas atau tempat uh, qada hajat dalam istilah uh, uh, hadis uh, dia tak panggil hammam ha, dia panggil khala ha, tempat apa tempat uh, qada hajat bahasa kita sekarang toilet lah tandas kan bila hammam tempat pemandian itu dalam hadis ni Baik Imam uh, An-Nasa'i rahimahullah letakkan kitab hadis yang kita nak bawa ni tentang nama Allah As-Sittir dalam Kitabul Ghusli wa Tayammum. So An-Nasa'i Imam An-Nasa'i dia letak dalam kitab pemandian uh, ini kitab mandi Al-Ghusli wa Tayammum dan Tayammum. Kemudian An-Nasa'i letakkan dalam bab Al-Istitaru al Istighsal. Yaani uh, memakai penutup ketika mandi. Isti, istitar ni maknanya sama ada menjadikan ada penutup, sitar, penghalang ataupun memakai penghalang ataupun memakai sesuatu yang dapat menutup aurat. Al-istitaru anil istighsal. Daripada uh, ketika mandi. Ha, ketika mandi. Baik. Baik kita tengok riwayat Imam Abu Dawud. So kita nak baca teks hadis ni. So Imam Abu Dawud riwayatkan daripada kata Imam Abu Dawud rahimahullah hadathana Abdullah bin Muhammad bin Nufail <applause> عبد الله بن محمد علي بن نفيل النفيلي الحراني ثقة حدثنا زهير زهير إني يعني زهير بن معاوية ابن خديج أبو خيثمة الكوفي عن عبد الملك ابن أبي سليمان العرزمي العرزمي عن عطاء عطاء dekat عطاء ابن ابي ربه أه. القرشي بي. عن يعلى عن يعلى يعلى ابن اميه ابن ابي عبيده عبيد التميمي المكي سعي. ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى رجلا يغتسل بالبرازي بلا ازار فصعد المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل حي, حي ستير تحب الحياء والسترة والسترة أو السترة فإذا اغتسل أحدكم فليستتر سهدي يعلى آه ابن آه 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 أمية radhiyallahu anhu mengatakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki sedang mandi yaghtasil sedang mandi bil barazi ha, bil Bilbaraz maknanya um, tanpa menutup kawasan pemandiannya bil tapi bukan maksud tanpa menutup kawasan pemandian dia sebab lafaz lepas tu menjelaskan bila izarin maknanya bil barah maknanya dia tak memakai pakaian tak memakai kain bila izar bila izarin maknanya dia tidak tidak memakai izar so izar itlaq bagi uh, pakaian yang menutup di bahagian bawah bagi izar so, ridha, uh, kain yang menutup di bahagian atas semacam so, macam, uh, kain ihram yang kita pakai jemaah haji pergi haji pakai kain ihram kan. So ada dua saja. <laughs> dua saja. Izar, izar yang tutup bawah oh, yang bagi laki lah kan bagi laki. Izar yang tutup bahagian bawah. Rida yang tutup bahagian atas. Ada dua saja pakaian uh, yang uh, minimum ah uh, yang dipakai oleh orang Arab. Huh? termasuklah pakaian itu dipakai ketika uh, umrah dan haji yakni ihram tu kain ihram tu kan kain ihram sama juga macam uh, yang yang apa yang uh, kalau kita tengok uh, pakaian yang paling minimum lah, yang ada pada zaman Nabi SAW itulah yang menutup bahagian bahu yang ni atas dipanggil ridak, kemudian yang bawah dipanggil izar <tuh> kemudian ada juga Pakaian uh, jubah, ha, maknanya komis, ha, macam yang kita pakai ni, semua ada. Kan. Cuma itu lebih. Ha, maknanya itu uh, pakaian yang ni lah, kita kata yang uh, bagi orang yang berada lah. Ha, orang yang berada. Dan Nabi SAW pakai kedua-duanya. Kan. Pakai kedua-dua kan, jenis pakaian tersebut. Ha, dan bukanlah Nabi bataskan hanya pada satu pakaian. Sejenis pakaian tidak. Ha. Baik. Uh, bil barazi bila iza Jadi Nabi SAW melihat ada seorang lelaki mandi dalam keadaan tidak memakai iza uh, maknanya tidak bil barazi maknanya dia tidak ada penghadang. Betul tidak ada penghadang tu. Kan? Munkashiful. Ha? Al-mawdi'ul munkashifun bi ghairi sutrah. Ha, maknanya tempat yang tidak ada penutup. Sebab tu Nabi nampak. Jadi Nabi satu hari, satu hari Nabi berjalan dan Nabi nampak ada seorang lelaki ni dia mandi di tempat yang terbuka. Maknanya tidak ada penghadang, tidak ada penutup. Bila izarin dan dia tak pakai juga penutup bahagian bawah maknanya kain. Kemudian fasaidal mimbara. Nabi SAW terus pergi ke masjid. Fasaidal mimbara. Nabi naik ke atas mimbar. فصعد المنبر فحمد الله واثنى عليه للنبي صلى الله عليه وسلم موجي الله ممجاك حمد الله الحمد لله الحمد لله واثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم الله macam biasalah الحمد لله رب الله طب إن الحمد لله نحمده Alhamdulillah, الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله رب lafaz yang ami gunnah tetapi yang paling banyak diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan ucapkan alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah bil ammi al, al, ataba alham innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu dalam khutbatul hajah tapi ini disebut kafahmidallah wa Athna alaihi su so, nabi puji puji Allah mengucapkan eh, alhamdulillah summa qala sallallahu alaihi wasallam kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ini syahid hadis Inna Allah azza wa jalla hayy hayyun hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitra fa idza ightasala ahadukum falyastatir sesungguhnya Allah azza wa jalla malu eh? maha malu hayyun ini kita dah bincangkan kan nak nama Allah yang hayyun ni kita bincang sitirun so Allah taala maha menutup nah sitir ni maknanya Allah taala maha menutup dan suka kan malu dan juga penutupan. Itu dia punya tafsir dia. So, dia, nama Allah hay, Hayyun, Al-Hayyu ataupun Hayyun, Sitirun ditafsirkan oleh Nabi SAW sebagai Yuhibbul haya'ah wa Sitra. Al-Sitra ataupun Al-Sitra. Nabi uh, sebutkan kepada uh, para sahabat, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla itu maha malu. Sitirun maknanya yang maha menyukai perasaan malu dan juga penutupan sitir ha sitra yang ini kalau kita terjemah dalam bahasa Arab ma maha pe, maha menutup uh, boleh uh, Maha menutup beli, uh, yang apa yang yang menyukai ha uh, kecintaan boleh-boleh uh, penutupan itu makna bilazim ha uh, Itu makna bilazim bukan makna tak uh, bukan takwil tanpa ada uh, tanpa ada dalil. So Nabi SAW, dia Nabi, kan? dia Rasulullah jadi baginda alaihi salam tafsirkan dengan lazim. Dan ini sebenarnya tafsir bin lazim ni dia bukan ta'wil yang bermakna tahrif. Kan? Tetapi dia adalah tafsir. Ha, ni ramai orang tak faham kan? maknanya. kita tengok ni Nabi pun ta'wil. Bukan bukan Nabi ta'wil kat sini. Bukan Nabi ta'wil dengan dengan erti kata Nabi tahrif. Macam Golongan mu'awilah, golongan muharifah, golongan ahlu tahrif. Ia ni golongan muta'akhirin yang nak ta'wil sifat-sifat Allah, nak ta'wil nama-nama Allah, sifat-sifat lah, Allah dengan mengikut ta'wilan yang batil. Tidak. Ha. Sudah tentulah Nabi SAW yang dimaksudkan dengan tafsiran Nabi ini adalah tafsiran yang sahih. Kerana Nabi SAW adalah uh, pentafsir uh, Al-Quran. Uh, penjelas bagi Al-Quran. Sunnah. Eh? Ha, jadi bukan maknanya... Uh, semua nama-nama Allah itu eh uh, di di tahrifkan ataupun di ta, di maknanya menjadi semuanya menyintai, menyintai, sukakan. Tidak. Ada perkara-perkara yang nama-nama yang tertentu. Contoh macam Hayyun Sittirun. Yuhibbul haya' was Sitra, Jadi apa maha maha malu maknanya Allah cintakan apa sahaja perkara yang melibatkan perasaan malu yang boleh membawa kecintaan kepada Allah SWT. Yang boleh mengundang kecintaan Allah SWT. Itu maksud dia. Kan? Bukan malu secara mutlak kan? Ha, itu dibahaskan. Kita dah bahaskan sebelum ni. Wasitra penutupan. Ha, sama juga penutupan. Yang dimaksudkan dengan penutupan di sini adalah Allah sayangkan. Allah cintakan hamba-hambanya yang sukakan penutupan. Maknanya yang Uh, uh, berusaha untuk menutup apa sahaja perkara yang boleh uh, mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala walaupun perkara itu adalah perkara yang pada asalnya adalah uh, perkara yang uh, tidak uh, disebutkan di dalam nas sebagai perkara yang haram secara mutlak ataupun perkara yang uh, haram secara pasti ya yeah. uh, maknanya mungkin perkara itu makruh dan tidak sampai tahap makruh tahrim kan ha. tetapi seorang hamba itu apabila uh, dia uh, melakukan sesuatu perkara dalam rangka untuk mencari keredaan Allah Subhanahu taala nakkan kecintaan Allah Subhanahu taala maka hal tersebut menjadi sesuatu yang dituntut fa iza tasala ahadukum So Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maka apabila salah seorang di kalangan kamu dan kalangan kamu itu mandi maka hendaklah dia menutup salias tatir. Ha so, sini kita akan bincangkan makna nama Allah As-Sittir. Ha baik. So jadi di sini hadis ni uh, menjadi dalil ha adanya nama Allah As-Sittir. Ha As-Sittir. Jadi makna dari sudut bahasa As-Sittir ini atas wazan fa'il dia termasuk dalam sirah mubalaghah ia يدل على الخفاء والتغطيه والصون dia ada uh, dari sudut bahasa ada uh, lima as-sitru as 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 as-60 ni daripada as-sitru as dia berlega dalam dalam makna bahasa pertama al-khafa maknanya perkara yang tersembunyi al-khafa perkara yang tersembunyi yang kedua at-taghtiyah

penjagaan, pemeliharaan. Penjagaan. Baik, itu tiga yang pertama. Kemudian, dalam bahasa Arab juga, as-sitru, as-sitri ini juga, as-sitru ini juga boleh datang dengan makna al-man'u, penghalang. Walibti'adu an syait. Dan jauh daripada sesuatu. So, dia ada lima. Dari sudut bahasa ada lima. Berlega pada lima makna. So, kita kena faham bahasa Arab ni bahasa yang paling luas. Sebab itu a a ahlul bid'ah wal uh, ahwa' dalam masalah asma' wa sifat dalam masalah nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah untuk mentakwil sifat-sifat Allah ni daripada uh, untuk mentahrif untuk menyelewengkan daripada makna asal mereka uh, mereka akan main makna bahasa mereka makna bahasa Sebenarnya a uh, tak menjadi masalah kalau kita uh, merujuk makna bahasa dalam bahasa Arab tu secara luas kita ambil semua makna itu dan kita teliti i'tibar kita faham kita tadabburi tak ada masalah yang menjadi masalah bila banyak uh, makna dalam bahasa Arab tu kita bataskan ha contoh macam sifat ulu kan dalil-dalil yang menunjukkan sifat ketinggian Allah di atas makhluk ahlul bidah ahlul takwil ahlul tahrif mereka cari semua makna-makna tu dalam bahasa Arab kemudian mereka palingkan ha, makna yang asal mereka tenggelamkan mereka ambil makna yang lain lalu menafikan makna yang asal ataupun makna yang dimaksudkan oleh Allah dan Rasul contoh sama lah fauqiyah alulu ha uh, ketinggian Allah di atas makhluk kan? semua uh, contoh kan itu contoh kita bagi contoh dia, dia, dia orang ambil uh, makna bahasa tu dia orang sebab ya dalam bahasa memang banyak penggunaan dalam bahasa Arab ha? sama juga uh, ist, uh, sifat istiwa kan ha? bagi kita kata istau uh, kita tengok tok imam kata istau wa atalil maknanya at-tamam wal kamal maknanya sempurnakan dan uh, lengkapkan Kan, Istawak tadi dulu kan Makna suruh kita Apa uh, Sempurna kan Sah ha, Itu istiwa juga ist, Istau <laughs> Kan uh, Istiwa juga Boleh datang dalam makna Dalam bahasa Arab ni ada Lebih kurang 14 Lebih Tapi mereka alihkan Daripada makna yang asal tu mereka Alihkan pada makna yang tidak dimaksudkan ha, Itu taqtid ha, Itu kita kata ta'wil tafwid ataupun takwil ataupun kita boleh juga kata-kata tahrif penyelewengan itu dalam masalah sifat kan eh. jadi itu modus operandi mereka mereka akan main bahasa sebab itu penting kita kena tahu makna yang dimaksudkan oleh syarak contoh macam asitin ni kita uh, banyak maknanya tapi kita nak tengok yang mana yang yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang tidak dinafikan. Makna itu daripada syarak. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak nafikan. Kan? Eh? Asyatu yang macam dalam konteks hadis uh, Abu Dawud dan An-Nasa'i tadi memang jelaslah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri tafsirkan Allah yuhibbul uh, sidd uh, haya' wa sitra malu dan uh, perasaan malu dan juga penutupan. Allah Ta'ala sukakan benda yang maknanya tertutup benda yang kita kata uh, menutup sesuatu yang boleh perkara yang boleh mengundang uh, hmm. apa dia yang boleh menjatuhkan ataupun menipiskan perasaan malu tuan-tuan termasuk -tuan -tuan tafsir bil lazim bersendirian lazim baik jadi ta tapi uh, dalam uh, apa perbahasan ilmiah perbahasan untuk kita menjelaskan asyarhu As wal bayan menjelaskan nama Allah maka memang kena bentangkan untuk dapatkan pemahaman yang jitu mesti kita kena faham uh, makna dari sudut lorah itu makna dari sudut bahasa itu dan kita uh, hubungkan uh, sebab dia takkan bercanggah sebenarnya dia takkan bercanggah dia uh, itu antara uh, keindahan bahasa Arab ini makna satu lafaz mengandungi makna yang pelbagai dan dia tidak ada percanggahan dia akan mentafsirkan antara satu sama lain dan menjelaskan, mengukuhkan lagi. Itu kebanyakannya tabiat. Kecuali kalau memang ada makna yang berbeza sama sekali dengan makna yang juga dirujuk daripada satu lafaz tu. Tapi kalau kita tengok as-sitir ni daripada as-sitru, memang dia ada kaitan. Al-khafa' tersembunyi, at-taghtiyah al penutupan, as-saunu penjagaan, al-man'u halangan penghalang al ataupun halangan ibtiadu anisyai dijauhkan daripada sesuatu eh. yang ini kalau kita buka dalam al-mufrada uh, liraghib al al-asbah al-asfahani lisanul arab lisanul uh, li -ra -li -ra lisanul arab li ibnu manzur li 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 uh, dan juga uh, kitab-kitab ma'ajim uh, yang lain eh. beleganya makna asitrah ataupun asitir as yang uh, di, uh, asalnya daripada asitru as الخفاء والتغطية والصون الصون المنع والابتعاد عن شيء penutupan penjagaan atau pemeliharaan penghalang dijauhkan daripada sesuatu ibtiadu an syai dijauhkan kejauhan ataupun dijauhkan daripada sesuatu baik itu makna dari sudut bahasa makna dari sudut syarak ah. Ha, nah, dia ikut mana pun kita nak faham, mesti kena faham dengan makna syara'. So makna syara' ni makna yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Sama juga macam sifat-sifat Allah, nama-nama Allah atau sifat-sifat Allah yang dibahaskan oleh ulama ahli sunnah. Kalau uh, contoh macam istiwa, ya, sifat istiwa. Kita tak boleh hanya berlega pada bahasa, mesti kena kembali pada makna syara'. So bila makna syara' tu lah yang pemutus. So ahlul uh, kalam atau ahlul bid'ah wal ahwa' mereka yang ni orang-orang sesat ni Golongan-golongan sesat dalam isu asma' wa sifat Khususnya sifat-sifat Allah So mereka nak me mengilzamkan orang ramai Dengan makna bahasa Dan mereka nak melarikan makna bahasa itu Mereka nak larikan daripada makna syariat Itu maksud dia Contoh sifat ulu Ketinggian Allah Kita dah bahaskan dalam nama Allah Al-Ali Al-A'la Al-Muta'al so, Kita dah bahaskan dulu Uh, menunjukkan sifat ulu, ketinggian Allah di atas makhluk. So apa yang nak dimaksudkan dengan ulu tu? Jadi ulama-ulama ahli sunnah, mereka kaji, mereka himpun semua dalil-dalil dan mereka mendapat kesimpulan ulu yang dimaksudkan tak lari daripada ulu zat, ulu sifat, ulu al-qahri wal-ghalabah. Ataupun ulu sifat dengan ulu zat, ulu zat dengan ulu sifat dua. Ketinggian dari sudut zat dan ketinggian dari sudut sifat. Maknanya zat Allah memang tinggi di atas seluruh makhluk. Tapi datang ahli takwil, ha, ni ahli takwil ni yang bahaya ni. Nampak macam betul. Tapi dewang sebenarnya telah melarikan daripada makna syar'i tu, makna yang di di dikehendaki di, di oleh Allah, mereka pergi membawa kepada ihtimalat al-lughawiyah, kemungkinan-kemungkinan bahasa yang ada dalam keluasan bahasa. Dia bawa orang tenggelam dengan makna bahasa tu. Itu Lalu dia kata, ya, Al-ulum ya, bukan makna tinggi dari surah eh? Z. Makna bukan hakiki. Makna majazi. Aa, dia bawa kan? Dia bawa. Itu, itu lari daripada kaedah bahasa Arab itu sendiri. Macam mana juga macam Al-Istiwa. Dalam Al-Quran, bila Allah Ta'ala sebut Istawa ala Istawa kalau dia muta'addi dengan ala tidak ada maksud melainkan al-ulu wal Orang Arab tak faham istawa ala maknanya ist benda lain. Ha. Kan? Dia pun nak kata istiwa maknanya istilah, istaula. Dan mereka tak dapat bukti kan? Walaupun ada makna boleh istawa itu di di dimaknakan dengan makna istilah dalam konteks yang tertentu tetapi itu bukan yang aglab itu bukan yang uh, dominan dalam bahasa Arab. So Imam Ad-Darimi rahimahullah antara ulama yang mahir dalam bidang akidah, mahir dalam hadis, mahir dalam bahasa Arab sebut kalau ahlul bidang ni mereka bawa ha, contohnya Jahmiyah akan mereka bawa um, uh, ihtimal, kemungkinan dalam bahasa ni mereka akan bawa banyak tetapi yang dihukumkan yang kita kena ikut yang paling dominan, yang paling maknanya yang datang tafsiran salaf itu yang paling dominan. Sebab salaf orang yang paling faham bahasa Arab. Sahabat Nabi yang paling faham bahasa Arab. Tabi'in yang paling faham bahasa Arab. So bahasa Arab mereka lebih fasih berbanding kita. So maknanya mereka menjadi hujah. Ha, tapi ahlul bidak walauak dia tak mahu. Dia kata, nahnu rijal, hum rijal, nahnu rijal. Sahabat Nabi lelaki, kami pun lelaki. Kita pun boleh. Ah ha, ini bahaya. Pemikiran ini bahaya. Haa. <laughs> Jadi kebanyakan orang yang uh, dia terpedaya ni uh, dia tidak mengetahui tentang manhaj salaf dalam masalah asma wa sifat. Ini bahaya. Kebanyakan yang akan terjebak dalam syubhat ni adalah orang yang pertama sama ada orang yang belajar dalam bidang bahasa Arab saja tapi dia tak ada pengetahuan yang cukup atau kemas tentang akidah ahli sunnah atau akidah salaf ini kebanyakan yang akan terperangkap Belajar bahasa Arab saja bagus tapi mesti kamu kena sesuaikan pengajian bahasa Arab kamu dengan manhaj salaf dari sudut as, uh, akidah uh, as-sifah, asma wa sifat mesti wajib. Kalau tak kamu akan jadi orang yang hebat dalam bahasa Arab tapi jadi macam dari sudut akidah. Ha, jadi macam Az-Zamakhshari, jadi macam ulama-ulama Mu'tazilah yang terjebak dalam takwil Uh, sebab alasan dia kata ni ada dalam bahasa. Tapi dia tak dia terlupa yang hujah kat atas bahasa tu adalah hujah. Ia ni pemahaman salaf, sahabat Nabi, tabi'in tu. Berhu ada, ada autoritinya lebih tinggi daripada bahasa tu sendiri. Bahasa pun ikut bahasa mereka sebab bahasa bah, mereka adalah orang yang paling fasih bahasa sebab Quran turun dalam bahasa mereka. Dan Nabi SAW afsahun nas.

Bahasa Arab ini tidak ada seorang pun yang dapat meliputi seluruh penggunaan bahasa Arab istimal al-lughawiyah. Seluruh pengetahuan bahasa Arab ini tidak ada seorang pun yang boleh menguasai seluruh sudut bahasa melainkan dia seorang nabi. Ini kaidah ulama lughah yang terawal mutaqaddimin yang salaf. Uh -huh. Sebab itu bahasa mereka tak dicemari dengan unsur-unsur asing. Mereka tak maknanya tak masuk unsur-unsur falsafah, ilmu kalam dan sebagainya tapi mereka memang bahasa pure. Ha, ini susah kita nak cari. Kecuali orang tu memang dia belajar latar belakang dia memang dia ada pemahaman yang jitu dalam masalah asma' wa sifat ikut manhal salaf. Kalau tak dah nah dah belajar ilmu kalam dan sebagainya dia akan jadi tak pure bahasa dia. Itu yang jadi dia mudah takwil. <coughs> dia mempermudah-mudah dalam masalah mentakwil ayat-ayat sifat. Sebab dia memang dia ada dia hebat bahasa Arab. Eh kalau kira nak kira hebat bahasa Arab ni memang ramai dalam kalangan tabakat ulama-ulama yang dalam kurun yang ketiga dan keempat memang ada ramai ulama-ulama pakar bahasa tapi Kena tengoklah juga zaman mereka tu. Zaman yang mana tersebarnya Mu'tazilah, ha, Ahlul Bidak, Jahmiyah dan mereka juga tak terlepas daripada syubahat-syubahat uh, uh, yang ada pada masalah asma wa sifat. Syubahat-syubahat Mu'tazilah, uh, ada keraguan-keraguan, ada Azamah Az Syari, uh, Qutrub, awal lagi. Dan dalam masa yang sama, ada juga Allah Ta'ala, dalam setiap zaman, Allah Ta'ala pasti jaga dan pelihara ahli ilmu. Ada pakar-pakar lurah yang awal, yang salafi. Ah, itu itu makna yang kita kena cari. Contoh macam, uh, semua a'imah uh, lurah, a'imah uh, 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 lurah dalam dalam bahasa ni yang terawal memang uh, terselamat daripada bid'ah ah, uh, ta'wil, bid'ah tahrif ini semua yang sibawai kemudian uh, al-Farahidi dan kemudian berikutnya uh, al-Ibn Faris uh, Ibn Hisham yang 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 agak lewat kan dan ramai lagi al-Azhari ya uh, semua ni Ibn Al Arabi Ibn Al Ibn Al Arabi uh, imam dalam bahasa uh, al-Farahidi kemudian uh, yang berikutnya zaman 300 uh, hijrah uh, al qasab at-Tabari at-Tabari imam dalam lughah kan awal lagi al syafii al syafii hujjah dalam lughah bahasa imam al syafii hujjah dalam lughah dalam bahasa jadi nak bahas ini ini yang, yang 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 kita di zaman sekarang ni berhajatkan kepada nak menapis ni sebab hari ni orang main pakai ikut terhadap dia dia nampak kita ada kitab bahasa Arab. Oh hebat kitab ni tapi dia tak tahu macam mana uh, uh, apa itijah maknanya kecenderungan pengarang. Ha. Eh, dan dan sebagainya. Bukan bermakna kita tak boleh ambil manfaat tapi kita nak nak pertama sekali nak nak tapis tu. So. Eh, maknanya supaya kita tak ada <coughs> Uh, ter terpalit dengan keraguan-keraguan tentang sifat-sifat Allah. Jadi bukan benda yang kecil. Ya. Bukan benda yang kecil, maknanya dia akan memberi kesan, pengaruh dalam sudut pandang kita terhadap sifat-sifat Allah ini. Ini yang paling bahaya kalau kita tersalah dalam memahami sifat-sifat Allah dan kita pula uh, anggap semua ulama okey je kan tak ada uh, okey kita sangka baik sangka baik itu yang berlaku bila datang golongan-golongan uh, yang uh, semakin lama tak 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 ada orang berikan peringatan kemudian datang golongan-golongan ini mereka bawa kitab-kitab ulama mu'tazilah misalnya Jahmiyah uh, ataupun yang terpengaruh dengan mu'tazilah ataupun yang terpengaruh dengan Jahmiyah Ahlu Ta'wil dan sebagainya lalu kita beranggapan uh, tak ada masalah ni khilaf tak ada masalah ini khilaf. Allah ini benda yang ringan sahaja. Ah ha, ini masalah. Ha. Itu khusus dalam sifat-sifat Allah. Sama juga dalam asma Allah. Nama-nama Allah. Nama-nama ya. ha, Allah. Sebab tak faham kaedah tu yang dah, dah jadi dia kata uh, dia pergi nisbahkan uh, dia kata ada hadis kata Allah sakit. Lepas tu takkan kita nak kata nama Allah Allah tu maridun sakit ataupun yang sakit mana boleh. Sebab kaedah tak menepati apa yang orang itu faham tapi sebenarnya tujuan dia untuk menimbulkan keraguan hadis tentang uh, hadis dalam sahih muslim ha nah, apa dia Allah hadis kursi kan uh, maknanya uh, Allah Subhanahu taala sebutkan uh, tentang <coughs> Innallaha 'azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamah hadith uh, Abu Hurairah eh? dalam Sahih Muslim Imam Muslim letak dalam kitab Al Birr was Silatu wal Adab Fadlu iadatil al marid uh, bab uh, kebajikan silaturahim dan adab ada adab kitab tu bab kelebihan menziarahi orang yang sakit so, Dalam hadis ni Abu Hurairah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah Azza wa Jalla yaqulu yawm al-qiyamah. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla ber, berfirman pada hari kiamat. Ya bani Adam, maritu fa lam ta'udni. Wahai anak Adam, aku sakit dan kamu tak ziarah aku. Ah, ha, puak-puak ni dia berhenti kat sini. Ha, tengok ni, ha, kalau kita faham zahir hadis, tengok dia jadi macam puak-puak literal. Ah, ha, mereka kata Allah sakit. Aduh, eh. <laughs> Ini puncanya kerana dia tak baca habis. Wallahul musta'an. Eh. Ya bena Adam mari tu falam ta'udni. Wahai anak Adam, aku sakit. Ha, dia kata Allah sakit. Ha. Dia tengok puak-puak ni kata Allah sakit. ini eh, jahat. Ha. Eh. Falam ta'udni. Padahal dia tak baca habis. Allah kata, Ya Rabbi, eh, anak Adam tu jawab, Ya Rabb, Kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Wahai Tuhan, Ya Rab, bagaimana aku nak menziarahimu? Wa anta Rabbul Alamin. Sedangkan kau adalah Tuhan sekalian alam. Kemudian kata Allah Subhanahu Taala, Ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu. Kau tak tahu ke, wahai hamba bahawasanya hamba ku itu, fulan, sakit, marida. Falam ta'udhu. Kamu tak ziarah dia. Itu maksud dia. Bukan Allah sakit tapi Allah kata aku sakit sebab kamu tak ziarah hamba ku Ah itu bukan takwil. Itu kita kata takwil bil bin nafsil dalil, bin nafsi kalamil mutakallim dengan perkataan yang sama diungkapkan oleh Allah. Maknanya yang dibicara oleh Allah. Maknanya kita bukan takwil. Saya so, oh, geng-geng ni pun ni dia kata Jahmiyah apa semua dia kata ah tengok ni salafi pun takwil. Kita bukan takwil tahrif menyelewengkan terus. Kita ada dalil maknanya dalam hadis yang sama Allah kata bukan Allah yang sakit. Allah kata maritu falam ta'uduni ama alim ta uh, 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 ma anna abdi fulanan marida falam ta'udhu. Maknanya bukan Allah yang, yang sakit. Allah kata kamu tak ziarah fulan hamba ku itu. Eh? Kan? Jadi uh, maknanya dia ada makna lazim kan makna lazim ni Allah Taala cintakan Hambanya yang menziarahi sahabatnya, saudaranya yang terzakitan Jadi kalau kamu tak ziarah oh, hamba Allah ataupun saudara kamu yang sakit Itu maknanya seakan-akan kamu menyakiti Allah kan? Tapi Allah Ta'ala sakit ke? Allah Ta'ala Tuhan, mana dia nak sakit? Jangan kamu faham, ah, ini masalahnya Golongan jahmiah, golongan ahli ta'wil Dia dah pergi sama ke Allah dengan makhluk tu dulu Kemudian dia nak lari, kemudian dia tuduh orang dengan dia punya keraguan tu. Ha baca hadis pun tak betul. Kan? Sebab dalam hadis tu pula Allah kata am alim ta'anna kala'udtuhu lawajitani indahu. Ha. Adakah engkau tak tahu bahawasanya kalau engkau menziarahinya, ha, udtuhu lawajitani indah. Kamu akan dapati aku ada di sisinya. Maknanya kata para ulama makna aku ada di sisinya maknanya Allah Subhanahu taala akan rahmati dan Allah akan berkati. Allah akan menyayangi, menyintai. Maknanya semua makna lazim bagi sifat Allah. Itu bukan takwil yang batil. Pasal dia sesuai dengan siap. Jadi pun nak kata, ni, uh, tengok ni uh, puak-puak ahli sunnah yang mengaku salafi ni, dia pun takwil juga. Ini bukan takwil. Ini, dipanggil tafsir bin siyaq. Tengok pada konteks hadis. Daripada awal sampai habis. Itu syubhat tu. Yang kata, tengok ni. Apa kamu nak kata kami takwil tak betul ni kamu pun takwil ni bukan takwil bukan takwil dengan makna tahrif sebab ini takwil bil bil, bil siyak makna tafsir dengan siyak dengan konteks tadi kan sebab so, itu dalam uh, lafaz berikutnya ya benar adam ista uh, istat'amtuka falam tut'imni wahai ana adam aku, engkau minta makan daripada aku tapi kamu tak bagi makan dekat aku Adakah kita nak kata Allah makan?

tak mengharapkan rezeki daripada kita. Itu dalam Quran. <tuh> dia tak perlukan benda makanan. Ha, jadi kalau kita faham ada yang kata ni kan uh, awak awak dia tak kata Allah makan. <tuh> Okey. Maksudnya Allah makan. Tak ada tak ada seorang muslim faham Allah memerlukan makanan bila baca hadis ni. Kamu wahai Jahmi, kamu wahai ahli tahrif, ahli takwil, kamu yang fikir dulu. Kamu kamu buat tuduhan atas orang Islam yang nak beriman dengan hadis-hadis Nabi ini syubhat lah ni. Kan? sebab itu dalam hadis tu, hamba Allah tu anyway, tanya, Ya Rab, wa kaifa uta'imuka wa anta rabbil alami. kan? Maknanya itulah kefahaman semua orang Islam. Hamba-hamba Allah orang beriman. Wahai Tuhan, macam mana aku nak bagi makan dekat kau sedangkan kau Tuhan sekalian alam. Iktirat. Ha, dia, maknanya dia tanya Allah. Sebab mana ada orang faham Allah tak nak makan. Tapi Allah kata, Ya Rab, Eh, eh, ya ama alim ta annahu istat, istat, istat 'abdi fulanun falam tut'imhu falam tut'imhu apa kau tak tahu bahasanya engkau istat'amaka 'abdi ha, fulanun ha, maknanya engkau telah minta ibni eh, Ibn itu telah minta makanan ha yakni fulan itu telah minta makanan daripadamu falam tut'imhu kamu tak bagi makan kat dia Ah amma alim ta'annaka law at'amtu law at'amtahu lawajad tadhalika indi Kau tak tahu ke kalau kau bagi makan dekat hamba aku tu fulan falam apa lawajad tadhalika indi kau akan dapati aku ada di sisinya Lawajad lawajad tadhalika indi Kata sebagai lu maknanya Allah Taala kecintaan Allah itu bersama dengan hamba yang memberi makan kepada orang lain Ataupun boleh juga dimaksud kebersamaan Allah tu al maiyatul khaslah Kebersamaan Allah Maksudnya Allah bersama dengan orang yang bagi makan dekat orang lain Al-ta'imu tu'am Jangan faham macam Jahmiyah faham Jahmiyah faham Allah duduk ha? Zat Allah tu pergi dekat masuk dalam hamba tu Ataupun uh, bersama dengan dia dengan haki, uh, zat secara zat Tak kebersamaan dari sudut uh, nusrah Dari sudut ilmu Dari sudut uh, kebersamaan Dari sudut penjagaan Dari sudut uh, kasih sayang, al-mahabbah, al-rida, rida Allah, al-thawab, iaitu yani ganjaran yang Allah bagi. Itu maknanya, sebab itu ulama hadis masukkan hadis ni dalam bab uh, fadlu iyadatil Marid dan juga bab uh, al-birru wassilatu wal-ada, maknanya kebajikan. So kita kena bagi makan dekat orang sebab pasal, uh, Allah kata kalau kamu bagi makan dekat orang maknanya kamu akan dapati aku ada bersama dengan orang yang kamu bagi makan dan juga oh, apa dia aku bersama dengan kamu yang memberi makan la wajad ini maknanya perbuatan kamu tu aku bersama dengan kamu ba bayangkan maknanya kebersamaan Allah ni maknanya al ma'iyatu ma'iyatun ma ma'iyah -ma ma ada dua ma'iyatun ammah ma'iyatun khassah so, Allah kata inna allaha ma'ana sesungguhnya Allah bersama kami Allah Taala sebut dalam Quran wa huwa wa huwa ma'akum dan aina kuntum dia bersama kamu di mana saja kamu berada kan. So ini antara makna ma'iyah. Maknanya sifat kebersamaan Allah itu dengan makhluk dari sudut bantuan, dari sudut kasih sayang, dari sudut uh, memberi pahala, memberi ganjaran. Dan Allah SWT cinta dan perbuatan itu kasihkan hamba yang bagi makan dekat orang lain. Ha? Sebab itu Nabi suruh kita buat makanan bagi ke orang. Bagi makan. So ini maknanya, Kat sinilah Nabi SAW nak bagi tahu bila kamu bagi makan dekat orang, bila kamu ziarah orang yang sakit, maknanya kamu jangan anggap amalan tu Allah Ta'ala tak nampak. Allah Ta'ala tak beri pahala. Allah Ta'ala tak bersama kamu. Tak. Allah Ta'ala sentiasa bersama dengan orang-orang yang inna Allah uh, yuhibbul uh, muhsinin, inna Allah ma'al muhsinin, inna Allah ma'al ma, al, ma al taqaw. Allah Ta'ala bersama dengan orang yang bertakwa or Allah bersama dengan orang yang buat ihsan Buat kebaikan, itu maksud dia Amal alim ta'annaka Itu sebut kemudian sama juga Istasqaituka falam tasqini Hai anak Adam, engkau minta kepada aku Minum, tapi Engkau tak bagi minum dekat aku Adakah kita nak kata Allah tak minum? Allah minum? Tak, Allah tak makan, tak minum Kaifa asqika wa antara alamin ya Rab Sebab tu dalam hadis tu Hamba tu tanya Ya wahai Tuhan, macam mana aku nak bagi minum dekat kau? Kau kau Tuhan. Wa anta Rabbul Alamin, kau Tuhan Allah Taala jelas kan? Istasqaka 'abdi fulan, fa tasqihi. Ha? Engkau uh, uh, apa dia? Seorang hamba ku minta engkau bagi minum dekat dia, engkau tak bagi minum dekat dia. Amma innaka law saqaitahu wajadta dhalika 'indi. Tak tahukah engkau kalau engkau bagi dia minum, engkau akan dapati wajadta dhalika 'indi. Kau akan dapati hal tersebut ada di sisi tu Maknanya perbuatan kau tu akan diberikan ganjaran pahala dan engkau apa? akan mendapat kemuliaan daripada aku, kebersamaan bersama aku. sebab itu ulama-ulama hadis faham. Hadis ni bukan bermaksud uh, Allah tu bersama zat dia ataupun Allah itu makan. Allah tu minum itu itu pemahaman kamu yang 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 uh, anda terpaksa cakap <laughs> dengan keras sikitlah Ya, yang baral lah maknanya yang him maknanya yang terla, terlampau bodoh kan maknanya kamu nak tuduh ahli sunnah ni takwil kamu ambil hadis ni sekerat dan kamu tak baca secara keseluruhan ini uh, sangat jahat lah, sangat jahat kemudian disebarkan kepada orang awam yang mungkin orang awam yang yalah, ramai orang tak sempat nak baca hadis ni sampai habis pun ataupun tak pernah dengar tentang hadis ni uh, ini, ini pentingnya ilmu majlis ilmu ni penting sebab apa? Macam ni lah. Mana ada orang. Orang yang bekerja, orang yang hari ni pergi keluar bekerja atau pergi bercuti dan sebagainya ataupun yang tak yang memang tak menuntut ilmu tu satu hal lah. Tapi ada orang yang dia bukanlah tak suka dengan ilmu tapi dia ada uh, urusan orang awam yang ramai kan. Majoriti orang dia bukan tak suka ilmu tapi dia tak dia tak uh, maknanya dia disibukkan dengan benda lain. Mungkinlah dia tak sempat nak baca hadis ni. Jadi kalau orang-orang macam ni dengar daripada orang-orang yang sesat ni bawa hadis yang sekerat dia boleh salah faham Bukan kata orang yang awam sebenarnya, Penuntut ilmu pun Yang level penuntut ilmu pun kadang-kadang tak baca habis hadis ni Kemudian boleh tanya lagi Ustaz betul ke Tuhan sakit? Allah Anda tak marah kalau orang awam Orang awam memang dia, dia tak tahu kan Tapi penuntut ilmu kau buat apa? Banyak masa kau yang terluang Lapang Maksudnya kau tak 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 tak, ada, tak ada masa langsung kau nak baca hadis Nabi. Ha, ini masalah orang kita. Even penuntut ilmu pun. Kan? Ustaz, betul ke Allah sakit? Tak. <tos ont Absolutely>. Kerana orang tu orang yang awam, mana tak marah. Tapi eh, orang yang mengaji, maknanya, eh, ish. yang boleh pun cari hadis tu tak kita tak tak taklah nak marah 100% kan tapi sebab disebabkan kita nak marah ni pasal orang yang bawa syubhat tu jahat dan inilah uh, kepentingan ilmu dan termasuk usul uh, ta'zim al-ilmi kita mempertahankan ilmu contohnya orang nak menyelimikan hadis ni dia nak kata Allah uh, dia nak bawakan keraguan nak kata uh, ahli sunnah mengatakan Allah sakit Padahal hadis ni dia tak baca habis. Kan? Eh? Ataupun awak dia tak kata Allah makan dan minum. Dalam hadis ni sebab Allah Allah apa, apa dia minta makan, minta minum. Tapi bukan maksud itu. Kan? Eh? Dia adalah maksud lazim atau ada maksud maknanya yang dijelaskan dalam hadis yang sama disebut uh, kita kena faham ira muradul mutakallim idza takallama ataupun khitabul mukhatib ma arad dan mukhatib maknanya kita kena faham apa konteks yang dimaksudkan oleh penutur eh, dalam konteks hadis ni hadis ni siapa yang cakap Allah taala firman Allah hadis ni hadis qudsi so nabi kata al qala Allah azza wa jalla qiyamah so nabi kata Allah akan berfirman pada hari kiamat kelak maknanya ni perkataan Allah ni firman Allah hadis qudsi so asas untuk kita nak faham sesuatu ucapan kita kena faham ikut konteks penutur. Jangan kita palingkan daripada luar daripada konteks penutur. Inilah yang dilakukan oleh ahlul bid'ah wal ahwa mereka jahat. Mereka suka larikan makna yang dituturkan oleh penutur daripada konteks. ini yang dia buat pada Quran dan sunnah. Quran Allah Taala nak kita faham macam ni, dia lari. Dia sesongkan orang dia kata, ah bukan macam tu, bukan macam ni. Dia macam ni makna dia. Ini kurang aja. Hadis Nabi SAW, Nabi bagi tahu macam ni, dia pesong kan? Dia kata, ah oh, bukan maknanya ni. Ini maknanya. Tak ada makna. itu sama juga. Dia kata tak ada makna. Sifat-sifat Allah ni tak ada. Kita tak tahu makna dia. Kita kena tafwid makna. Kita kena serah ke Allah saja. ini pun bahaya. Lari daripada tujuan penutup asal. Dia panggil iraratul khitab min al mukhatib muradul mutakallim min min kalamih apa yang dikehendaki oleh penutur itu daripada kalamnya daripada perkataannya Allah taala nak kita bila Allah taala sebut ayat ni Allah taala kata ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa Allah taala nak maksudkan memang dia beristiwa' di atas arah. dia bersemayam di atas arah secara hakiki dan kamu kena beriman tapi ahlul bid'ah ulah di jahat dia pesongkan Ay, tak, tu maksud dia menguasai. ini eh, bahaya. Itu pun ada orang kata, ala Ustaz, ini benda dah lama bincang. Ini benda kecil je Ustaz. Tak, ni bukan benda kecil. Ada orang kan? Alah ni asyik nak bergaduh isu Allah Ta'ala di mana. Kamu tak tahu dia punya kesan. Kamu kalau kamu tak boleh mantah, tak apa. Kamu buatlah urusan kamu tapi jangan kamu mempertikaikan orang lain yang nak pertahankan agama Allah, yang nak pertahankan tentang sifat-sifat Allah, nama-nama Allah. Ini, ini benda ber berat. Dan semua ini isu. Kita banyak lagi isu yang penting. Itu bagi kamu. Eh? So sekarang ni orang kan makna kalam Allah, makna sifat-sifat Allah. Ini bukan ringan. <tuh> eh? bukan ringan. Kita tak boleh anggap ah ini tak penting. Kita ada urusan lain sila buat urusan kita tapi jangan kita memperlekeh dan mempertikaikan orang yang nak menjelaskan kebenaran ni kebenaran daripada kebatilan. Allah musta'an. Takkan kita nak harapkan artis-artis uh, nak cakap isu ni, tak ada. Nak harap pemimpin Zaman sekarang ni, cakap macam ni, tak ada. Nak cakap, nak harapkan penglipu lara nak cakap benda ni, tak ada. Nak harapkan penyanyi-penyanyi, ya, nasyid ke apa, ke, cakap macam ni. Nak harapkan selebriti cakap benda ni, tak ada. Masing-masing dengan obsesi tujuan masing-masing. Tapi ini jihad, perjuangan ulama-ulama zaman berzaman. Ulama-ulama ahli sunnah zaman berzaman. Dia orang tak senyap. Sampai dia orang mati. Mengarang kitab. Menyebarkan kebenaran. Tapi ahli batil dipenak supaya tutup. Supaya kebenaran tu tak sampai. Tapi benda ni bukan bukan uh, ringan. Tak boleh anggap ringan masalah sifat ni. Masuk nama-nama Allah. Sifat-sifat Allah ada kaitan yang sangat rapat. Wallahu musta'an. Baik, balik-balik <coughs> pada makna as-sittir. So tadi kita dah bincang makna as-sittir ni yang ada dari sudut bahasa. Ha, kita, kita contoh bagi contoh tadi, uh, orang yang sesat ni dia akan main bahasa. So hati-hati. so modus operandi mereka, mereka akan main makna bahasa. So macam mana kita nak elakkan daripada kita terkeliru ataupun kita boleh terpedaya, pegang kuat-kuat, pegang kemah-kemah manhasalah. So macam kan, belajar akidah ahli sunnah tu belajar dalam bab asma' wa sifat tu Kaedah-kaedah dalam asma' wa sifat tu Apa pendirian, maukif, pegangan para sahabat Nabi dalam masalah asma' wa sifat Pegang kemas-kemas Jadikan itu sebagai Orang Melayu kata azimat kita ha. Bukan buat buat, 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 gantung buat tangkai bukan maknanya Jadikan azimat yang tersemat dalam hati kita pegang Oh, kaedah dalam uh, Kaedah salafussal eh? Kaedah sahabat Nabi Macam ni oh, Kita tahu Zaman sekarang ni bukan Kita kata uh, Ni ustaz-ustaz saja tahu Kita tak perlu tahu ha? Orang agama saja kena tahu Tak, semua orang kena tahu Wajib tahu Sebab sekarang ni Dah sampai tahap dahsyat Golongan ahlul bid'ah wal ahwak ni Mengikut ajaran-ajaran sesat Jahmiyah apa semua ni Mu'tazilah yang ada Nazatun Jahmiyah Kemudian macam-macam lagi Cabang-cabang ha? dia dah bawa keraguan ni eh, dah sampai tahap bukan menafikan sifat sifat Allah menafikan Allah tu sendiri lagi ni kita bagi alasan ala relax lah ustaz relax lah jangan lah kita tak boleh kan <laughs> relax lah kan tak boleh relax maknanya kalau kita faham wa ma qadarullah haqqa qadri. kalau kita faham ini Allah taala kebesaran Allah keagungan Allah kita tak ada nak kata eh boleh relax boleh goyang kaki tidur lah, eh Relax lah ha? ada apa salahnya kita harmonikan eh tak kamu tak faham tak kebanyakan oh, dia tak faham isu ni dia tak faham dia tak faham pun asal usul dia tak faham ni ala apalah nak ni, eh, bising sangat isu takwil nak takwil takwil lah tak mau takwil tu dah bukan macam tu atau ada setengah setengah orang tu ah kita kena harmonikan. Kamu sembang kemas. Harmoni macam mana? Eh, bukan maksud semudah itu maknanya bukan harmoni maknanya kita diamkan daripada menjelaskan kebenaran tapi sebahagian orang dia nak maksud harmoni itu kita kena diam sebab kita diamlah dia orang berani untuk mempetikai kan sifat-sifat Allah kalau semua main place je tak ada orang yang nak berani cakap play safe macam imam Ahmad kata zaman dia kalau semua sebab zaman imam Ahmad tu ulama-ulama terpaksa cakap Al-Quran tu makhluk. Tapi Imam Ahmad kata, kalau aku cakap juga, ataupun kalau aku diam juga, aku pun ikut. Sebab itu kata para ulama, itu karamah, keberkatan dan kemuliaan Allah bagi kepada Imam Ahmad. Akhir sekali dia jadi Imam Ahli Sunnah. Cuba kita bayangkan, Imam Ahmad kata Al-Quran makhluk. Berubah sejarah kita. <laughs> Imam Ahmad akan dianggap sebagai Imam min a'immati mu'tazilah. Tapi Allah Ta'ala tak inginkan tersebut. Sebab itu kita kena faham. Allah Ta'ala kalau dia cintakan seorang hamba dia, dia akan gunakan hamba tu pada jalan dia. Istamalahu Allah ala ta'atih. Istamalahu Allah ala tariqatih. Istamalahu Allah ala sabil. Sabili. So Allah Ta'ala akan gunakan seorang hamba tu. Kalau Allah cinta seorang hamba tu, Allah akan gunakan dia untuk memperjuangkan jalan dia. Ha, ini isu berkenaan dengan isu yang baru-baru ni isu-isu ha? yang isu yang hangat ni sebenarnya dia bukan baru sebenarnya cuma yang bila-bila dah uh, sampai tahap uh, mungkin mengejutkan orang-orang uh, yang mungkin sebelum ni tertidur alhamdulillah maknanya tambih sebagai satu tambih mungkin ada orang yang masih lagi uh, anggap benda ni remeh dan sebagainya walaupun kita tahu kita bukanlah tak memberi penekanan dalam isu ni memang kita ajar akidah setiap minggu kita ada kelas akidah dan sebagainya dan asatizah kita pun juhud mereka, usaha mereka mengajar uh, masyarakat kan. Uh, tetapi ialah kita kata bila dah sampai satu tahap bila Allah Ta'ala akan uji. Ad-dinun Muntahanun mansurun. Kata Imam Ibn Muqayn. Agama ni, agama ni akan diuji. Kita semua akan diuji dengan pegangan agama kita. Tapi kita kena ingat, mansurun. Agama ini juga Allah bantu. Allah tolong. Hatta kalau kita tak mau tolong agama Allah pun Allah Ta'ala akan cari hamba-hamba Allah akan gunakan hamba-hambanya yang lain yang akan tolong agama Allah. Kan? Kata geng kita kata, -kata Ala, Takutlah ataupun malaslah aku nak ni. Sebab nanti susah nanti. Ha, orang orang panggil syadid, orang panggil keras sangat. Susah nak dapat ini, susah nak nak mengajar dekat sini. Tak boleh ni <laughs> kan. Itu semua ujian lah. Tapi kalau kita pandang optimis, kita pandang ke depan, maknanya kita sekarang ni bukan berjuang kerana kita bila bincang tentang sifat-sifat Allah ni, kita ber berjuang tentang dunia ke? Tak. Sif kita berjuang tentang Allah secara murni. Macam tu anda cakap dekat sahabat-sahabat ni. Bila kita perjuangkan isu tentang akidah ni, khususnya tentang sifat-sifat Allah, nak bagi orang awam tu kenal Allah dengan betul-betul macam yang Nabi faham, macam sahabat faham lawan pula penyelewengan ahlul bidah wal ahwa ahlul takwil ahlul tahrif ini sebenarnya betul-betul perjuangan atas fizatillah maknanya kerana Allah sebab tak ada benda-benda yang kita kata selain itu tak ada maknanya memang betul-betul khalis murni Sebab tak ada makna kita tak tak nak, apa kita tak dapat imbal tu imbalan tu kita tak nak kita tak nampak melainkan cemuhan melainkan orang kata ini orang kata ini orang kata itu. Anda ingat lagi waktu kita mengaji Madinah dulu? Ha? Sini sini sebahagian sini sini ni mereka kata jangan kamu ambil kuliah akidah. Ha, macam-macam. Syaitan punya was-was datang. Susah nak dapat kerja, orang akan tuduh kamu wahabi. Susah nak, tempat, da nak dapat tempat dalam masyarakat, orang akan kata gini, orang kata gitu, ini, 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 ini. Jangan ambil, tak dinasihatkan untuk belajar di kuliah akidah, kuliah dakwah dan usuluddin. Ambil lah kuliah syariah. Ambil kuliah syariah ni selamat. Sebab kamu balik, kamu akan jadi peguam syari, kamu akan jadi apa lagi? uh, hakim ke mahkamah kan uh, peguam syar'i hakim mahkamah syariah mahkamah ke mufti uh, ni diterjamin kerja tak pemikiran tu masih ada sampai sekarang belajar agama sekadar dunia lah maknanya benda tu tak salah pada asalnya tapi kalau itu semata-mata kamu perjuangan kamu apa yang kamu buat untuk agama kamu hanya gunakan agama untuk kepentingan kamu tak memang isu ni memang ada, <laughs> masalah akidah ni maknanya bidang akidah ni sendiri bukan kata orang orang awam yang tak tahu apa ni kadang-kadang orang yang dah mengaji agama pun dia orang takut tapi alhamdulillah kita tak pernah dengar benda tu kita kata alhamdulillah Allah taala bagi rezeki tak ada kita kata kita sampai tahap kebulur makan cukup ha? alhamdulillah Allah taala bagi nikmat-nikmatnya kepada kita ah ha? bukankah kita nak uh, mungkin dia orang faham nak jadi nak dapat jawatan nak nak jadi kaya raya dan memanglah kita tak dapat jawatan tak jadi kaya raya orang tak dapat pengaruh dalam masyarakat dan tapi paling kurang Allah Taala bagi kita dah cukup dah cukup dah kan cukup apa yang kita buat untuk agama Allah kalau kita tak mau perjuangkan tentang tauhid tak akidah antaranya tentang asma wa sifat sebab asma wa sifat ni memang agak kritikal <laughs> semua orang tak berani masalah asma wa sifat ni untuk perjuangkan khusus asma wa sifat ni akan berlaku orang panggil fasa di mana akan berlaku akhir sekali terpaksa mengalah harmoni kan nak takwil pun takwil lah ini ini gini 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 gitu <laughs> Allah ustaz kita pun takut kan eh. tapi bila kita dah bila kita macam tu perangai kita aa, macam mana ahli bidah tak ambil kesempatan kalau kita sendiri yang bagi membuka ruang untuk mereka menyerang akidah ahli sunnah dalam masalah sifat. Kita tak kuat, maknanya kita kata ah tak apalah, ah, kita tak payah nak tegas sangat. Last kali mereka pijak kepala kita, Mereka hentam uh, ulama ahli sunnah, Mereka cela dan maki. Ah, uh, pejuang, pejuang ahli sunnah zaman berzaman ulama-ulama memang perjuangkan isu-isu ni. Mereka adalah mujahid fi Dia Dewas sekarang dah hentam Imam Ad-Darimi dulu Ibnu Taimiyah kan Ibnu Taimiyah dah habis tapi dia orang serang pula attack pula sekarang ni ulama-ulama yang rujukan Ibnu Taimiyah ulama-ulama salaflah tak ada orang lain Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Syaih Imamul A'immah Abu Abu Said Uthman bin Said Ad-Darimi al Imam Al-Bukhari pun dah kena kan uh, Al-Har Ibnu Ismail Al-Kirmani anak-anak murid Imam Ahmad Imam Al-Barbahari uh, apa tanggungjawab kita? Tanggungjawab kita adalah menyebarkan perjuangan mereka. Imam Al-Bukhari sekarang kita khalqu af'alil ibad. Kebanyakan orang di tahu Imam Al-Bukhari ni, dia pergi Uzbekistan, pergi ziarah Uzbekistan, tengok kubur dia, itu saja. Tapi orang yang betul-betul perjuangkan perjuangan Imam Al-Bukhari adalah orang yang perjuangkan akidah Imam Al-Bukhari. Bukan semata-mata Al-Bukhari Al hebat, Al-Bukhari baca rujukan. Tapi akidah Imam Al-Bukhari kamu tak berjuang kan? Sama juga macam Nabi Muhammad SAW. Amal um, orang cintakan Nabi Muhammad, cintakan batang tubuh Nabi Muhammad. Um, semua orang Islam cintakan batang tubuh Nabi Muhammad. Tapi tak berapa ramai orang yang perjuangkan akidah Nabi Muhammad SAW. Akidah salaf ni. Boleh kira dengan Sebab zaman kita ni dah bercampur aduk dah. Nabi SAW sebut dalam hadis Huzaifah Dakhanun Dakhan Fihi dakhan Dakhan ni maknanya Kebenaran yang datang setelah itu tak murni dah Dia akan bercampur aduk Itu maksud dakhan Sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam uh, sunnah al-asbahani Dalam uh, syarahnya terhadap sahih al-Bukhari Ad-dakhan maknanya Yang hadis Huzaifah kan dalam sahih Bukhari tu kebenaran yang kita dapati zaman sekarang ni kita akan dapati dia dah tak murni dah. Dia bercampur dengan syubhat, keraguan, dia dah bercampur macam-macam fitnah. Fatuba lil maka berbahagialah orang yang ghuraba, yang gharib, yang ikut sunnah Nabi dalam keadaan ramai orang tak mau ikut sunnah dan nak ikut bidah. Makna syar'i Allah as-sittir ha? maknanya uh, yang pertama <coughs> al-kathiru sitr yuhibbu sitra wa yubghidu al-qaba'ih al wa ya'muru bisitri al-awrati wa yakrahu al-fadha'ih so makna syar'i nama Allah as-sittir Allah taala itu kathiru sitra banyak menutup yuhibbu sitra cintakan penutupan wayubghidu alqaba'ih dan membenci perkara-perkara yang buruk perkara-perkara yang hodoh alqaba'ih wayamuru bisitril aurat dan Allah memerintahkan kita untuk menutup aurat wayakrahul fadhaih dan Allah tak suka Allah membenci perkara yang bentuk fadhihah maknanya perkara-perkara buruk yang di disingkap ataupun yang di uh, zahirkan Allah tak suka fadhaih Allah tak suka benda yang buruk yang telah ditutup oleh Allah Kemudian kamu pergi buka <coughs> Itu maknanya So ada uh, maknanya Pertama Allah Ta'ala itu Banyak menutup Itu sitir tu maknanya Kath Al-kathiru sitra Banyak menutup Maknanya Allah Ta'ala ni memang Sukakan penutupan Antaranya maknanya penutup, Menutup hamba-hambanya daripada uh, Keburukan Daripada kejahatan Daripada maksiat Daripada ka'iban Allah Ta'ala tutup ain hamba dia. Hai. Eh? Yuhibbus sitra dan Allah cintakan penutupan. Wa yubghidul qabaeh. Allah bencikan benda-benda yang hodoh, benda-benda yang buruk. Antaranya ya'muru bisitril aurat. Allah perintah kita untuk tutup aurat. So aurat ni benda yang a uh, mustaqbahah. Mustaqbahah maknanya hodoh. Tak tak baik. ويكره الفضائح Allah tak suka disingkap perkara-perkara yang buruk membuka aib semua masuklah aib di kan maksiat dan dosa yang pernah kita lakukan kita pergi cerita kat orang sekarang ni bukan cerita tayang dekat media sosial lagi walayazbillah buka aurat apa semua bangga-bangga saya, saya dulu saya tutup aurat saya lepas tu saya buka balik ha ya. kerana ini adalah pilihan saya oh, bangga buat maksiat tu, tunjuk dekat <coughs> media sosial. Contoh. Itu Allah benci. Sebab Allah Ta'ala as-sitir. Yuh, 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 Yuhibbu sitra wa yubhidu al-qaba'ih wa yakmur bisitri al aurat wa yakrahu al-fada'ih. So, kita, uh, tuntutan ni kita kena ikutlah perintah Allah. Maknanya kita kena tutup. Tutup aurat. Malu. Tutup Aib-aib uh, kita tutup aib uh, suami kita, tutup aib isteri kita, tutup aib anak kita, tutup aib keluarga kita, tutup benda yang tak tak sepatutnya. Di zaman sekarang ada suami isteri masing-masing buka aib masing-masing kan. Buka bergaduh ni masuk uh, sebarkan aib suami, sebarkan aib isteri di media sosial. Itu yang jadi tunggang terbalik wal aib billah. Kan? Yang kedua, fa, uh, makna as sittir Allah Ta'ala itu yasturul uyub. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menutup uh, aib-aib, keaiban daripada hamba-hambanya yang beriman. Yasturul uyuba ala ibadihil mu'minin. Wa inkanu biha mujahirin. Walaupun ada sebagian hamba yang buat dosa itu secara terang-terangan tapi Allah tetap tutup. Makna Allah tetap tutup tu maknanya Allah tetap bagi peluang untuk dia Tak menzah, menjaharkan dosa dia Dan Allah tetap tutup keaiban dia Dari sisi yang lain Walaupun nampak pada sisi yang satu Satu sisi dia nampak menampakkan maksiat dia Tapi dalam sisi yang lain Allah tetap tutup uh, Ambil contoh macam mana Contoh Orang yang diuji Allah dengan contohnya membuka aurat contoh dia diuji dengan Allah membuka aurat dia buka aurat itu satu maksiat Allah tak suka eh? tapi dalam sisi yang lain Allah tetap jaga maruah dia itu daripada contohnya Allah jaga dia daripada zina contoh Allah tutup dia daripada kemungkaran yang lain maksudnya nak bagi tahu sitir ni dahsyatnya Allah punya penutupan ni even kalau orang tu buat maksiat sekalipun dari satu sisi yang lain Allah tetap tutup boleh juga makna sisi yang lain Allah tutup tu balik pada makna al-man'u wal Allah halang dia dan Allah jauhkan dia daripada perkara yang lebih buruk. Subhanallah, maknanya bukan bermaksud kita kena bermudah-mudah buka aurat, bukan. Maknanya kalau kamu tahu macam mana Allah Taala ni sitir, Allah Taala ni Maha menutup, kamu akan malu dengan Allah Taala. Dan akhir sekali dia akan bawa pada kamu akan tutup aurat juga. Kalau dia faham betul-betul nama ni. Jadi Allah Ta'ala tutup dia daripada aib. Satu sisi. Wa yaghfiru dhunuma mahma azumat. Dan makna as-sitir juga Allah ampunkan dosa-dosa besar. Yang dilakukan oleh hamba-hamba ni -hamba, sebesar mana dosa yang dilakukan. Selagi mana hamba itu seorang yang ahli tauhid. Taliman. Anna abdahu minal muhidin. Syarat dia mesti tauhid. Itu makzat sitir Allah Ta'ala tutup dan Allah jauhkan daripada perkara-perkara yang membawa kepada kerosakan, membawa perkara-perkara yang kecacatan, keaiban, kemungkaran. Allah tutup. Makna tutup di sini, as-sitru makna al-ibti'adu anis syait. Allah jauhkan. Itu satu makna. Yang ketiga, dia ada tiga dia makna as Yang ketiga makna Allah as-sitir, maknanya kalau Allah Ta'ala menutup seorang hamba tu di dunia, maknanya Allah Ta'ala menutup aib dia di dunia, Allah tutup dosa dia di dunia, satarahu yaumaddi. Di kaedah dia, Iza satarallahu abdan fi dunia, satarahu yaumaddi. Kalau Allah Ta'ala tutup aib seorang hamba itu di dunia, maka Allah Subhanahu Ta'ala akan tutup aib jadi akhirat boleh juga difahami uh, kalau seorang hamba itu berusaha untuk menutup aib saudaranya ni dalam hadis maka Allah akan tutup aibnya di akhirat kelak dalilnya dalam hadis riwayat uh, Imam Muslim idza la yast la yasturullah taala la yasturullah taala ala abdin fid dunya illa satarahu satarahu Allah yaumil qiyamah tidak Allah tidak menutup uh, keaiban bagi dosa atau kaiban bagi seorang hamba di dunia ini melainkan Allah akan tutupkan juga kaiban dan dosanya itu di hari kiamat kelak. Ha, maknanya ada dua. So, Sebab pada hadis yang lain pula bukan setakat kita tutup aib kita, kita berusaha untuk tutup aib saudara kita, aib contohnya suami kita, aib isteri kita, aib anak kita ataupun aib kaum kerabat kita, kita berusaha tutup maka Allah akan tutup aib kita di akhir, akhir, akhirat kelak. Dan kita kalau kita usah tutup aib kita pun Allah Taala akan tutup aib kita di akhir, akhirat kelak. al aljazaa' min jin sil amal. Sesuatu balasan itu diperolehi berdasarkan amalan kita. So kita, kita berusaha untuk tutup aurat kita, tutup aib kita, dosa kita, tutup kekurangan kita daripada pandangan makhluk, Allah akan tutup di akhirat kelak dosa dan maksiat kita. Syaratnya tauhid Allah tauhid kepada Allah dan kita memang ihtisab kepada Allah maknanya kita harapkan memang Allah ya Allah aku ni tahu aku ni banyak kekurangan aku ni ada kekurangan ni tak yalah kita cerita kat media sosial kan kita maknanya uh, kalam nafsi eh, monolog dalaman eh. maknanya ataupun kita uh, di uh, rumah kita solat sunat tiga malam tu maknanya kita muhasabahlah mengadu dekat Allah taala aku banyak aib aku banyak dosa aku banyak aib Uh, kalaulah tak kena penutupanmu ha? ha, maka ya Allah tutupkanlah aib aku di akhirat kelak ya Allah tutupkanlah aib aku di hari yang tidak ada yaumatu sarair hari yang akan dibongkar segala rahsia pada hari kiamat kelak kita takut yaumul fadhaih hari yang Allah singkap sebab tu kita berusaha makna kalau kita terjebak dalam dosa dan maksiat cepat-cepat bertaubat kepada Allah dan minta penutupan as-sitir makna as-sitra ni maknanya dengan kita istighfar itu juga makna isti uh, uh, dalam dalam uh, madmun Yang terkandung dalam makna Siti ini juga adalah Kita minta Allah Ta'ala penutupan Antaranya adalah uh, penutupan yang lebih kuat uh, Disebut dalam bahasa Arab Al-Mighfar Maknanya pelindung tu eh Pelindung ni Al-Mighfar Dan itu datang daripada Al-Mighfar itu lah Istighfar Istighfar ni antara makna istighfar Kita minta Allah Ta'ala Ampunkan dosa kita dan tutup Haib kita itu itu terkandung dalam makna istighfar sebab istighfar tu lagi kuat dari makna asitir saja tapi sebab tu kita diperintahkan untuk istighfar talabul maghfirah sebab maghfirah ni dari, dari sudut bahasa Arab minal mirfa maknanya perisai yang menutup kalau kita pakai uh, pergi perang kalau orang dulu-dulu dia pakai uh, topi perang untuk elakkan daripada kena uh, anak panah dan sebagainya jadi maknanya kita minta penutupan yang kuat itu maksud istighfar. Dan sebab itu ni lazim dia. Kita beriman dengan nama Allah asyitin ni lazimnya kita banyakkan istighfar. Astaghfirullah, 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 Banyakkan istighfar maknanya minta Allah Ta'ala tutup dosa kita, aib kita, ampunkan. Padamkan. Itu makna uh, maghfirah tu lebih. Itu kaitan uh, sitru ataupun sitrullah atau sitrullah ataupun uh, penutupan daripada Allah tu dengan kaitannya dengan kita minta ampun. Maknanya kita muhasabah Kita tahu dosa kita Apa yang kita dah buat Sesama makhluk Isteri kita Anak kita Kita ada kekurangan Kita muhasabah Dan kita cuba tutup aib itu Dan kita juga tutup aib Saudara kita Isteri kita Cuma ada orang uh, Sekarang ni banyak jenayah-jenayah melibatkan Jenayah lah jenayah yang melibatkan uh, Orang terdekat dan sebagainya uh, Itu tak boleh kita tutup lah. Maknanya penutupan ni berlaku kalau dia melibatkan bukan melibatkan hak orang lain. Kalau melibatkan hak orang lain, berlaku kezaliman contohnya uh, melibatkan nyawa atau melibatkan maruah, kehormatan, melibatkan uh, harta benda, kezaliman lah. Maknanya kalau ada i'tidak, ada bentuk kezaliman pada hak orang lain, kat situ kita tak boleh tutup lah. Kita kena buka sikit maknanya kita kena contoh macam uh, berlaku macam uh, sekarang ni banyak kes kan di sekolah. Ada gangguan uh, uh, gangguan seksual ke ataupun jenayah ke uh, bully ke kan apa semua kan. Kita tak boleh bagi alasan kerana ni sekolah aku ni uh, dia guru aku, ustaz aku. Apa -apa, apa -apa. Lepas tu dia buat jenayah kita pun tutup. aib. Bukan itu. Ini salah faham berlaku pada orang agama ni. Banyak. Itu yang jadi kes-kes yang melibatkan sekolah-sekolah uh, agama atau makhluk tafi yang ada jenayah ni, banyak terlindung disebabkan orang uh, tak berani ataupun dengan anggap aib peribadi dan sebagainya. Kalau dia tak melibatkan hak manusia lain, tak ada masalah. Kalau kata, makna kita tutup tu, makna dalam rangka untuk tutup aib dia, itu tak ada isu. Tapi masalah melibatkan hak orang lain. Dan boleh memudaratkan pula orang lain. Orang yang lain pula. Kalau kita tak... Uh, ada uh, apa apa guru ataupun orang buat jenayah ha? jenayah uh, berbentuk uh, pelam, melampaui batas dan sebagainya ah ha? uh, a macam merompak kan <laughs> macam scam macam itulah samalah hukum dia sama maknanya kita kena buka lah aib dia tu kepada hakim ataupun kepada orang yang uh, waliul am atau orang yang dapat ambil keputusan so adanya uh, itu kita kata dia bukan jadi ribah ketika itu dan tak dikira kita membuka aib. Tapi pada kadarnya lah jangan kita buat buat cerita tambah tokok, tambah gosip apa semua. Bukan itu. itu orang tak faham. Ramai orang tak faham lagi itu yang jadi bila ada kes apa semua ni dia kata saya malu lah, saya tak berani lah nak, nak report pasal dia tu orang yang hebat, dia tu orang orang panggil dia guru agama, orang panggil dia ustaz ni. Tapi buat jenayah kan? Itu masalahnya. Sebahagian orang kita ni dia tak berani tak terlampau bagus hormat orang alim, hormat uh, ustaz bagus tapi kita kena faham juga ustaz atau orang yang dinamakan ustaz dan sebagainya itu tak terlepas daripada dosa dan kesalahan. So ada perkara yang kalau mereka buat jenayah kita tak bolehlah bersokong-songkol. Eh ha? atas alasan dia tok guru, tok syekh dan sebagainya dia sebar hadis palsu, tak payah sebar aib dia itu bukan aib yang yang peribadi kalau kata aib peribadi contohlah contoh yang dia bagi contoh kita tahu kita kenal guru kita ataupun sahabat kita yang memang ada aib yang peribadi mungkin ada benda-benda yang kita tak suka dekat dia yang berbentuk peribadi berbentuk peribadi ni maknanya dia bukanlah melampaui uh, hak orang lain dia tak dia tak zalim orang lain Eh, contohnya contohlah ha, benda yang uh, macam contoh uh, sahabat kita ataupun ee uh, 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 isteri kita kita tahu dia ada perkara-perkara yang maknanya yang dia ada kelemahan yang kita saja tahu dan kelemahan dia itu dan itu yang kita kena tutup contoh isteri contoh suami so pasal kita yang yang uh, hidup seharian dengan dia so kita tahu ada benda yang dia memang Allah Taala jadikan dia tu ada kelemahan <tuh> takkanlah kelemahan macam tu pun kita nak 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 jaja seluruh dunia nak cerita dekat media sosial. Kan eh, macam sekarang ni dah tak ada aib dah, dah tak ada rasa malu dah. Kan eh, cerita suami aku tidur berdengkur gini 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 ah, suami aku ni kuat tidur lah apa. Memanglah kuat tidur pasal dia bekerja. Kamu tak fikir ke kan? Maknanya dia benda macam tu kecil macam tu pun dia pergi cerita dekat media sosial. Tak benda tu common kot maknanya seorang suami dia tu maknanya balik penat kerja letih. Takkan kamu tak boleh fikir tak? Benda tu dia anggap macam besar sangat. Kan? Bukanlah kata dia tidur sepanjang hari kan? Contohlah, contoh. Ini eh, dia pergi cerita. Kan? Uh, suami dia ni makan uh, uh, apa gini apa uh, ataupun macam contoh uh, duduk cerita ke orang apa, tak, Malaslah lah tak basuh pinggan lah apa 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 apa, apa kaitan apa masalah dia tak, tak basuh pinggan tu dengan kamu nak cerita kat orang adakah benda tu menzalimi Itu ah, kadang-kadang orang tak faham prioriti ni tu yang jadi masalah tu kita tengok kes-kes penceraian eh. suami isteri sekarang ni kes penceraian tu mengarut sebab mengarut je sebab uh, rebut remote TV <laughs> itu tahap masyarakat itu kan maknanya ni orang tak tahu prioriti suami dia tak solat tak mau pula minta cerai. Tapi bergaduh berebut remote TV, berebut ini, berebut benda-benda keduniaan ni oh minta cerai sampai bergaduh, berperang. Suami dia tak solat. Kau tak minta cerai. Tak jadikan benda uh, ber berkenaan dengan hak Allah Taala tu sebagai prioriti. Itu yang jadi masalah sekarang ni. Bergaduh isu kecil. Lepas tu sebahkan apa uh, ai suami se sebarkan aib eh, isteri. Kemudian ada syaitan-syaitan pula yang hasut. Ha, nah, ini je masalah ni syaitan-syaitan ni -syaitan kalangan manusia ni yang datang platform-platform yang cuba kau buat kadang-kadang dia orang tipu je. Dia orang buat cerita. Kemudian dia orang hasut orang ni untuk ini untuk bercerai untuk uh, ini ini kononnya dia kata suami dia apa uh, suami dia mengongkong dia eh? uh, inilah tengok ni suami dia tak bagi kerja ini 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 tengok live lah, kamu tak macam orang lain sini ha, cini tengok boleh pergi bercuti sekian-sekian Kamu duduk je dekat rumah ni syaitan datang Ini bahaya Di puncanya kerana kita tak tahu Mana satu prioriti kita sebagai hamba Allah Atau kita hamba kepada Kehendak manusia ha, Hamba kepada nafsu Kita tak boleh beza So macam ni aib-aib kita kena bezakan Aib contohnya benda yang melibatkan Perkara-perkara yang memang Aib peribadi maka kita kena tutup. Yang inilah yang dimaksudkan dengan kita tutup. Even kalau maksiat sekalipun, dosa yang tak sampai tahap boleh menzalimi orang lain ataupun menzalimi hak Allah yang paling utama, ha? maknanya itu pun kita kena tutup. Usaha untuk tutup. Dan bukan maksud usaha untuk tutup tu kita tak berusaha untuk bagi nasihat perintahkan untuk bertaubat dan sebagainya. Bukan. Semua perkara ada kadarnya. Jadi bukan bermaksud kita bermudah mudah Zaman sekarang ni teruk lah, makin-makin bahaya sebab media sosial kan satu kan. Orang cerita habis lah dalam rumah dia, cerita habis lah, peribadi apa semua itu dah jadi tak tak ada privacy tunjukkan kemesraan rumah tangga apa semua eh, dah dah eh, orang semua buat vlog lah benda tunjuk dalam rumah dia apa semua dia isteri dia apa semua ha? bermesra apa semua eh, dia, tak ada privasi dan mata-mata syaitan ni sentiasa memandang dan sentiasa ada hasad ada deng dengki dan sebagainya sebab itu kita kena protect dan itu juga termasuk dalam asitir as ha, ini faedah yang penting ni sekarang ni makna kita beriman dengan asitir as ni kita cuba untuk tutup privacy kita daripada dilihat oleh orang yang kita tak tahu mata-mata manusia ni pelbagai. Sebab asiti tu kita maksud apa? Asiti di dalam syarat bahasa tadi ada lima maksud eh? antaranya apa? Uh, as -saunuh. Kita jaga, kita jaga. Dengan kita tak tak uh, obses untuk upload uh, kehidupan kita. Privacy kita sebenarnya. Anak-anak kita, isteri kita, isteri kita kan. Kita tak, tak, tak. Maknanya mempamerkan. Sebab mata-mata manusia ni pelbagai. Terlampau menceritakan tentang kehidupan uh, peribadi kita. Kan? Eh? Pakai apa, ini apa. Orang ini tak, dah tak ada benda ni. Tak ada sitir. Tak ada asitru. As asitru maknanya asun. Kita jaga. Kita pelihara. Privacy itu privacy ni. Ni, ni tuntutan kita beriman dengan asitir. As Al-man'u, kita halang. <coughs> Al-khafa' wa taqtiyah, kita tutup. Bukan kata tutup aurat saja. Ada setengah orang dia faham. Ha, tak apalah saya. Isteri saya dah tutup aurat. Tak, apalah saya. tunjuk satu dunia pun. Dia dah tutup aurat. tak, itu tak faham juga konsep tu. <coughs> tak, maknanya bukan setakat tutup aurat. Maknanya tutup maknanya benda-benda yang boleh membawa pada tuhmahan. Itu juga makna uh, kita uh, berusaha untuk Mencari penutupan eh? Tapi sekarang ni Dengan adanya benda sebegini Kita dah tak, tak nampak dah ada benda penutupan Maksudnya Semua orang dah singkap Dan kita paling risau sekali Bila kita terlampau singkapkan Apa sahaja perkara yang kita ada Maka Allah SWT tak akan tutup lagi Sebab bila kita dah terlampau Berpaut pada kelebihan di Kekayaan di eh? kemewahan di sini kita berpaut dengan kebahagiaan kita kata ah tengok aku bahagia ini ini kita takut Allah taala akan uji kita dengan Allah taala tinggalkan kita dengan kekayaan kita tinggalkan kita dengan dengan uh, ke, ke per, uh, kecerdikan kita kepandaian kita bila dah tak ada batas semua benda kita nak tunjukkan itu berlawanan dengan makna as itu sini bukan setakat aib saja tapi perkara-perkara yang boleh buka pada tuhmahan. Eh, tuhmahan dan sebagainya. Lebih-lebih lagi kalau kita <laughs> sebagai apa? penuntut ilmu dan sebagainya, maknanya lebih-lebih lagi kena berhati-hati. Ya. Wallahul musta'an wa alaihi at Nas'alullah an uh, yu'tina as-sitra wa taghtiyata wa sauna sawna wa al-man wa al-bita'adi khafa eh? ee uh, dari uh, al-uyub dan تغطيه min al-uyub dan صون atau al-man' wal-ibti'ad wal 'an ash-sharr. Kita minta Allah Taala bagi kita semua maksud as-sitr. As Dalam dari sudut bahasa dan di sudut syar'i. Kakak-kakak yang keji, kakak-kakak yang, uh, yang yang membuka aurat, kakak yang boleh mem mem membawa kita kepada kemungkaran, perkara kakak yang boleh menjauhkan kita daripada kebaikan, Allah tutup kita daripada perkara-perkara yang buruk pelihara kita daripada perkara-perkara yang boleh memudaratkan agama kita dan dunia kita. Agama yang paling penting lah. Ha? Dia takut agama kita itu ternodai akibat kita tidak menjaga batas-batasan Allah. Itu maksud asitru maknanya tuntutan kita beriman dengan uh, apa dia nama Allah asitir. As, as <tuh> ha? dan uh, banyaklah hadis yang menunjukkan tuntutan dan buah hasil daripada keimanan kita daripada dengan dengan nama Allah As-Sitir ini antaranya yang terakhir eh, contohnya kita berusaha untuk menutup aib saudara kita dalam konteks yang dia bukan melibatkan kezaliman pada pihak orang lain wa man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah kata Nabi SAW bang siapa menutup aib seorang muslim muslim maknanya orang tu baik orang tu muslim dia kita tahu kadang-kadang eh, setengah kita ni kita bila kita, berinterak, kita ber, ber, berinteraksi dengan sahabat kita, guru kita, kawan kita Kita tahu mereka ni orang yang salih, orang yang muslim, orang yang mukmin, orang yang baik Tapi kadang-kadang kita nampak ada kekurangan Kekurangan-kekurangan ini yang tak melibatkan tentang kezaliman Tak melibatkan tentang uh, prinsip agama dan sebagainya Yang ni kita kena tutup Usul kita tutup Satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah Barang siapa yang menutup aib keburukan seorang muslim Allah akan tutup aib dia di akhir akhir kiamat kelak umum termasuklah ha, kita tahu kita contoh mak kita ke ayah kita ke saudara kita ke ha, adik beradik kita suami kita isteri kita guru kita siapa, siapa yang tak ada aib kita ni manusia semua kita ada kelemahan berusaha untuk tutup dan jaminan Allah Allah akan tutup aib kita dan tuntutan daripada uh, beriman dengan na nama Allah As-Sitir juga hendaklah kita berwaspada daripada mencari dan membuka-buka aib dan aurat kaum muslimin. Sebab itu Nabi SAW bersabda ini ancaman keras ni. La, la muslimin. Jangan kamu mengumpat orang Islam. Wala tatabi'u auratahum. Jangan kamu mencari-cari aurat mereka. Maknanya mencari-cari aib mereka. Jangan. Zaman sekarang ni orang setengah orang dia nak Ah, ha, Dia stalk orang ni Dia stalk. dia nak cari aurat Dia nak cari aib Banyak ni berlaku Bukan kata orang yang tak mengaji Orang mengaji Dia tak puas hati dengan ustaz dia kan Dia kata ustaz aku ni dah menyeleweng Kita kena cari dia punya aib Kita kena cari tengok tak ah ha? Dia punya status-status yang dulu ah ha? Dia punya Tulisan-tulisan uh, dulu tengok ni kita hentam dia balik Kita cari amarat dia, kita cari kelemahan dia Tengok ni dia ni cakap tak subuh bikin ah, Ini kebanyakan sebahagian orang yang mengaji ilmu ni Mengaji, bukan kata tak mengaji, mengaji Perangai macam tu ada Kita cari, ha? tengok Setiap Kita dulu cakap, tengok kita nak buktikan dia ni tak Beraman mengamalkan ilmu Dia tak tahu maknanya dia Dia nak cari juga Cacat celah ni masuk dalam larangan. wala tattabi'u أَوْرَاتَهُمْ Jangan kamu cari aurat. Jangan kamu mencari-cari kelemahan, keaiban kaum Muslimin. فَإِنَّهُ مَنِ تَبَعَ أَوْرَاتَهُمْ يَتَّبِعُوا اللَّهُ أَوْرَاتَهُمْ Kerana sesungguhnya Nabi kata, barang siapa yang mencari-cari aurat kaum Muslimin, mencari-cari keaiban, kelemahan, kecacatan, kekurangan kaum Muslimin, Maka Allah akan mencari-cari. Allah akan mencari-cari aurat. Allah akan membuka-buka. Mencari-cari aurat ni. Maknanya Allah akan. Maknanya singkat. Allah Allah akan cari-cari aurat ni. Maknanya Allah dah tahu. Jadi Allah, Allah Ta'ala akan balas dengan apa yang dibuat. وَمَنْ تَبِعَ اللَّهُ عَوْرَاتَهُ يَفْضَحَهُ فِي wal وَلْعِيَذْ بِلَا Barang siapa yang Allah Ta'ala buka aurat dia. Allah Ta'ala buka kelemahan dia. Allah Ta'ala ikuti kelemahan dia maka yafdahuhu yafdahuhu fi baiti Allah akan singkapnya walaupun dia di rumah wal ayat billah hadis ini hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Abu Daud jadi itu antara uh, pengajaran dan thamarah hasil buah hasil daripada kita membincangkan nama Allah as-sitir jadi hadis yang terakhir itu adalah penutup jadi kita minta Allah taala tutup Allahumma stur auratana wa amin rawatana ya Allah tutuplah aurat kami kita minta dulu Allah tutup aurat kami kita Wa amin ra'atana berikan keamanan dalam hati kami pada ketakutan yang ada pada kami berikan kami keamanan daripada sebarang bentuk kebimbangan ketakutan Ustur auratana kita mintakan hari-hari ya Allah tutup aurat berusaha juga untuk tutup aurat saudara kita suami kita isteri kita sahabat kita guru kita selagi mana dia tidak melibatkan kezaliman yang mutaaddi yang melibatkan orang lain itu pun kalau dia menzalimi orang lain pun kita hanya buka pada benda yang dia zalim pada orang dan kita tak boleh buka benda-benda yang lain yang tak tak terlibat tak melibatkan. Kezaliman pada orang lain. Tak boleh kita pergi buka yang lain. Satu yang dia buat zalim pada orang itu sahaja yang kita buka dan kita itu dia punya batas je. Bukan dia buat satu jenayah kita pergi buka habis ha? dia punya aib dia tu cacat jelah aib dia tu habis semua sekali. Takpa habis semua sekali. Ha Maknanya semua sekali kita canang. Tak boleh. Kan? Tak boleh. Haram. Kan? Kalau orang yang dizalimi. Ada orang tu menzalimi dia. Dia nak cerita kezaliman hanya pada tu je. Dia tak boleh lah pergi cari pula apa, apa benda pula dia buat dengan uh, apa dia keluarga dia ataupun ni salahkan pula keluarga. Tak boleh lah kan? Zaman sekarang ni pelik. Sampai tahap dia, orang cari-cari aurat ni pada benda-benda yang tak, benda, tak perlu pun. Kan? Eh, netizen-netizen ni, netizen, dia akan tatabuk aurat orang, orang. Kalau dia tak puas hati orang tu, dia nak jatuhkan orang ni, dia akan cari-cari-cari-cari-cari sampai ke keluarga. Ha, nah, itu perangai bukan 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 akhlak kaum muslimin. Jangan ikut cara tu. Kadang-kadang nah, kan kita nak uh, nak membongkar, contohnya nak membongkar skema kan. Cukuplah bongkar skam, skam dia tu. Janganlah pergi sampai tahap dia makan apa, dia buat apa kat rumah. Tu pun kamu nak bongkar. Tu tak adil. Tu zalim. Dan kalau tahu dia tu scam orang kan, scam duit orang, bongkar hak yang di scam tu je. Yang ada kaitan nak tak apa. Tapi jangan bongkar sampai tahap bongkar semua idea. Itu termasuk dalam larangan Nabi tadi. Sebab dia orang Islam juga. Dia ada idea, dia ada. Kamu pergi buka seluruh eh? aib, Itu bukan dituntut. Dan bukan cerita dekat semua orang. Pergilah. Kalau uh, melibatkan kezaliman, pergi. Lapor dengan pihak berkuasa. Bawa ke pemahkamah dan sebagainya. Bukan cerita dekat seluruh dekat netizen kan. Eh. Ha, itu kita kena faham. Barakallahu fikum. Semoga Allah SWT sentiasa menutup aib kita semua. ah, ha, aurat kita. Menutup aib-aib kita dan aib kaum muslimin. ah, ha, aib saudara-saudara uh, kita. Uyub. Uh, suami dan pasangan-pasangan kita Isteri dan pasangan-pasangan kita Uyub Orang-orang yang ada di sekeliling kita Guru-guru ha, kita dan sebagainya Semoga Allah Taala menutup ha? aib kita di akhirat kelak. Pada hari yang yaumatul sarair, hari yang Allah Taala akan singkap segala rahsia, itu yang kita paling takut. Kalau Allah Taala buka aib-aib kita di akhirat kelak, itulah yang paling paling berbahaya sekali. Okay. Sebab tu kita berusaha untuk minta Allah Taala, ya Allah ya sitir ustur aurati, ustur aib. Itu antara ustur uyubi. Kita minta doa Bertawassul dengan nama Allah As-Sitir. Ya Allah, Ya Sitir, ustur aurati. Itu contoh doa lah. Tutuplah auratku, itu. Tutuplah aibku. Tutuplah aib suamiku. Tutuplah aib isteri. Tutuplah aib kaum muslimin. Ya Allah, tutuplah. Usturna. Wasturna auratana. Itu contoh. Doa yang sabit daripada Nabi SAW. Amalkan doa-doa yang dah sabit tu. Jangan tinggal. Dalam masa yang sama, boleh juga kita berdoa dengan توسلنا ما الله الستير يا الستير يا رب العالمين يا الستير استر عورتي استر عيوبي تتب لها عين يا الله من طارق الله سبحانه وتعالى تتب tutup بارك الله فيكم نكتفي بهذا القدر اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.